Contoh kita ada data alamat. Okay, so kat sini kalau kita tengok ada nombor rumah, ada postcode, ada bandar. Nombor rumah, postcode, bandar. Semua standard je. Janji semua standard lah. Kan, alamat ni semua standard. Dan kalau macam case ni, alamat dia guna koma. Dia asingkan dengan koma. Alright? Okay, so kita nak buat ni. Kita highlight dulu. Alamat ni. Kan? So dia punya tips kat ni, kita kena pergi dekat data kat sini, kan? Lepas tu ambil text to column. So kita pergi dekat data, text to column sini, tekan. Lepas tu ambil delimited kat sini. Alright, tekan next. Lepas tu tekan koma. Tengok. Kan ini alamat asal yang saya dah highlight ni. Tapi bila tekan koma, tengok dia dah asing ikut ni. Kan? So bila tekan next, destination. Destination ni maksudnya nak save kat mana, nak letak kat mana data ni. So kita tekanlah dekat sini. Kita nak dia save dekat sini. Mula-mula kita tekan satu je. Kita tekan first cell yang kita nak dia letak tu. Nanti dia akan faham-faham lah, dia akan isi dekat cell yang lain. Okay? Alright, and then tekan finish. Dia bila kita tekan finish, dia akan tanya, there's already data here. Do you want to replace it? Tekan je okay, no problem. Tekan okay. See, dia akan key in, dia akan masukkan organize data kita ni dalam kolom-kolom yang kita dah sediakan.